Assalamualaikum semua. Okay, so kami lagi sekali Depa buat dah. Okay, dengan Pak Dukun dan Salina Saad. Dia ada dekat belakang kamera tu. Assalamualaikum. Right, so kami nak share barang-barang kami some of the barang-barang lah yang kami bawa pergi camping. Right, ada yang camping untuk konon-kononnya lah lightweight. Right, ada yang full blown out. Hampa semua pun lupa bahawasanya hampa ni ada dekat campsite. Okay, so dengan tidak buang waktu, right, Dukun nak bagi tahu yang kami baru beli stove ni stove Snowpeak. Snowpeak Home and Camp Yuha. Okay, pasal banyak tulisan Jepun. Dia ni, kenapa kami beli is because sekejap lagi Dukun akan tunjukkan stove yang kami ada stove kecil yang kami ada. Is kenapa kami beli is because stove Snowpeak ni dia foldable. Lepas tu agak boleh tahan beban pot yang kami bawa lah. Okay, pasal yang selalu tu yang Dukun bawa tu dia kecil. Okay, so this is Snowpeak Home and Camp Burner. Okay, ini dia lah. So right, dia pakai gas butane yang biasa tu, yang tin tu. Right, bukan yang gemuk bindik tu. Okay, ini profile dia. Okay, profile dia macam silinder. Okay, berat, panjang, lebar. Honestly, Dukun tak measure lah nanti. Tapi tak apa, nanti Dukun akan taruh link. Cara right, nak buka dia tu is tengok ni. Okay, buka atas dia dulu. Dia macam ni. Okay, and then tarik ni. Okay, bawah dia tu ada butang. Okay, kita swing dia. Kita swing dia jadi 90 darjah. Lepas tu boh gas. Okay, boh gas dekat sini. Lepas tu tutup. Ni dia. This is the Snowpeak Home and Camp Burner. Okay, cara bikinan dia agak sturdy, agak elok. Okay, so tapak dia, dia punya footprint tu agak besar lah. Okay, kalau yang minimalist sangat memang tak sesuai. Tapi kalau yang nak masak nasi ke apa dalam pot yang agak besar, this is suitable. Parts dia ni okay, berkualiti. Okay, you all kalau nak tahu apa fungsi copper ni semua, is dia macam heat distributor. Pasal apa? Kalau you all gunakan yang gas yang biasa tu lah kan, yang orang buat masak steamboat tu kan, apabila altitude tinggi ataupun cuaca sejuk, jadi you all punya efisiensi membakar tu akan berkurangan. So dia akan salurkan wap daripada copper pipe ni pi bawah sini, then dia akan buat canister tu jadi room temperature lah. Dia bukan panaskan ni bukan panaskan macam itulah. Okay, so kami belum test lagi. Nanti satu hari kami akan test lah dekat campsite, dan kami akan review. Alright, so you all tanya, stove ni je kah yang ada kami, yang ada dalam kami punya arsenal? No. Dan lagi satu, kalau you all tengok color coordination ni, is terima kasih kepada Salina Saad. Okay, barang-barang kami hanyalah warna apa? Khaki, coklat. Coklat. Tak ada choice hitam. Tak ada choice hitam. Okay, then just natural color lah. Then natural color. Off white. So, bila kita cakap dia simple, tapi kalau membuatnya tak simple. Nak bukti? Tunggu. Okay, so selain daripada stove ni, Dukun juga ada stove lagi satu ni. So this is the Soto Spider. Okay, Soto Spider ni dia kecil.
Kecil sangat tengok form factor dia. Ha, okay. You all nampak tak? Nah. Okay. Tersangat kecil dan cute miut comel lote. Ha. Okay. Tengok perbezaan dia. Okay, so Soto Spider ni Yukon beli dan pernah bawa pun pergi camping dekat Pulau Ubin dulu. Ha, ini dia. Okay. Kecil. Right? Dan padat dan compact. Ha, kalau betul-betul yang nak geng-geng minimum list, kan? Ini sesuai. Akan tetapi, you nak kena tahu bahawasanya load dia tu tak boleh berat sangat. Tengok dia punya cara pembikinan tu, kita dah tahu is built for what. Okay, macam Soto Spider ni. Kalau pot and pans macam gini, khas untuk camping, should be okay. Ini yang kosong punya eh. Kalau dah taruh ayak, dah masak nasi, then you all nak tahu berat dia akan bertambah. Okay. However, kadangkala orang perempuan ni, mereka ni suka masak. Okay, mereka suka masak full stop. Tak ada apa spesifikasi masak tempat mana. Okay, kalau dalam hutan ataupun camping, kadang-kadang mereka suka pakai cast iron. Actually, bukan orang perempuan je lah. Dukun pun suka pakai cast iron eh. Okay, ni cast iron milik Salina. Okay, so kalau buh dekat sini, okay, agak tak confident lah. Kalau nak masak, gunakan cast iron. And ni dekat atas meja. Ingat, kita selalu ada dekat campsite. Kadang-kadang tempat dia tu tak stable. Eh, kalau kami nak pakai cast iron ke apa, akan bergoyang. Ha, you see? Ha, tak bergoyang lah. Kami gunakan snow peak burner ni. Okay, dia agak stabil. Ambil kau, stabil. Okay, kami tak takut pot ataupun pan tu tumpah ataupun terbalik. However, ini kalau yang tak puas hati kan, nak masak kan, macam kenduri ke apa. Okay, ada lagi, kami ada. Okay, jangan takut. So, inilah kami punya go to so far. Iwatani. Nampak tu. Okay, Iwatani depi ku. Dia punya series is called Tough Maru. Yes, so Iwatani Tough Maru. Bukan tak malu eh. Alright, so ni dia Iwatani Tough Maru. Okay, right. Ini adalah stove yang paling besar yang kami ada. Right, paling sama lasak juga. Paling lasak. Okay, gas bos ini macam biasa. And then, ni dia. Kami gunakan pots Dolgado kan, right? Besar. Okay, dan stove Iwatani ni ada built-in wind block. Ni dia punya wind block eh, tepi-tepi ni. Okay, pasal apa penting eh, kalau kami perlu ada wind block is efficiency membakar tu. Okay, kalau kita camping dekat tepi laut, selalunya dekat Singapura ni kami camping tepi laut. Jadi angin kuat. Okay, jadi kami perlukan dia punya efficiency untuk membakar tu. Jadi taklah apa masak nasi, angin tiup kan, api belah sini pula. Itu yang makan gas tu. So that is all perkongsian kami. And then lagi satu barang sampai. Ya, lupa pula. Okay, kami pun beli satu set snow peak. Ni piring ke pinggan? Tak faham. Pinggan. Kalau piring, dia macam pelik lah. Tapi kalau apa beza pinggan dan piring dalam utara? Piring kecil. Pinggan ni untuk makan nasi piring tu. Lauk, bukui, that's a different. You okay, tak makan daripada piring, makan daripada pinggan. Nasi itu semua tu. Okay, so kita perlu sort this out. So ini pinggan. Pinggan eh. So kami beli ni untuk bila kami gunakan backpack. Kalau kami backpacking ke, ataupun travel kami light, camping nak travel light, kami gunakan alright, pots and pan yang lightweight. Okay, so kalau you all tengok right, pembikinannya ni right, so dia nipis. Okay, stainless steel, dibuat daripada Jepun. Okay, dibuat di Jepun. Dibuat daripada Jepun. Dibuat dah di Jepun. Yeah.
Okay, right. And then, kan tepi dia ni, right, dia roll dua kali. Okay, satu kali, dua kali. You all nak kena nampak, nak kena tengok ni. Pasal apa? Ini akan memberi tepi dia tu, memberi dia punya tepi, tepi-tepi bibir dia tu kekuatan lah. Jadi dia taklah flimsy. Ini tak flimsy dia. Dia like kuat. And it is like dia nipis. It is like for a stainless steel. Dia nipis for a stainless steel ni, dia nipis dan dia ringan. Right? Nipis senipis kulit bawang taklah macam tu. Dan set ni Dukun dah beli lama dah. Set Snow Peak ni. Okay, so Dukun pun dah bawa pergi waktu belajar Wilderness First Aid dalam hutan. So Dukun bawa. Okay, so complete. Dalam ni semua complete. Dia punya pots yang berapa liter ni? Berapa mil? 25 ounce. Siapalah pakai ounce ni? Okay, so ni yang besar. Yang kecil. Okay, and then ni tutup dalam ni. And macam ni. Utensils. Okay, dan ini adalah spatula. Spatula lipat-lipat. Okay. Boleh so, masuk dalam bekas tadi tu. Boleh jadi you all terfikir apa benda lah kalau nak perlukan spatula ni. Campus memang macam gini. No such thing as you all minimalist, bagel. Oh no. You all kalau dah start akan teracun daripada spatula, daripada sudu, garpu, lepas tu pisau lah pulak dah. Kan? Nanti mulailah. Pasal apa? Walaupun minimalist, kan? Kami perlukan kesenangan dan keselesaan. Yes, itu penting. Jadi, outdoorness tu tak rasa. Okay, dan ini kami punya cawan tips and tricks daripada Dukun. Kalau you all pergi camping, make sure you all punya usually pots and pans dan cawan ni mesti ada tutup. Kita orang takkanlah dekat hutan kita nak warning semua. Ya semut, jangan masuk dalam sini. Okay, pasal you all suka minum kopi. Okay, Dukun is not a coffee drinker. Dukun minum teh. Alright, so Kelkatu pun nak minum teh. Kelkatu dan semut pun nak minum kopi. Okay, so invest in cawan yang ada tutup. So ini adalah penutup cawan daripada Snoopy. Okay, dia silikon. Alright, lightweight. Okay, boh macam ni. Settle. Okay, settle. So you all ada peace of mind bila bercamping. Okay, tak adalah macam minum. Alamak, aku share minuman dengan kekatu lah pula dah. Lupa pula nak mention. Iwatani ni, right, dibuat dia is design. Okay, design dia tu memang dah ditulis, kan, boleh tampung cast iron. Boleh gunakan pots and pan cast iron. Tengok ni. Dia cakap dekat sini, Dukun tak tu. Dia cakap Jepun. Okay, kalau dia tulis Arab, Dukun boleh baca. Dukun boleh baca Arab tapi tak boleh translate Arab. Okay, so itulah saja perkongsian daripada Dukun. Did I miss anything? Yes, kettle. Lupa. Salina Saad tahu Dukun punya taste in barang-barang. Dukun ni tak cerewet sangat. Yang cerewet Salina Saad. Susah Dukun nak she wants to find an agreement. Selalu Dukun akan ni tak payahlah, ni tak payah, ni okey apa. But kettle ni best gila. Okay, why? Ni Dukun setuju. Pasal apa? Kettle ni, okay, it's well made. It's from stainless steel. And then
berapa liter kan ni? 1.2 ataupun 1.5. Dibuat dari Jepun. Orang Jepun yang buat ni, ketuk-ketuk-ketuk-ketuk. Okay. And, okay, you all kalau tengok, kan, very bulky, kan? So, macam mana nak, macam mana nak minimize dia punya footprint ataupun dia apa the space that it takes up dalam dalam backpack. See, nampak ni tak? Okay, handle dia ni boleh buka. Okay, one more thing, Dukun is tak suka kalau pots and pans tu ada lapik plastik ke apa. Pasal bila kita masak, kan kadang heat tu kena plastik. Plastik melamin ni, dia nanti tahu-tahu kita akan, awak bawa plastik eh. Ha, this is metal, well built. So, boleh boh dalam sini. Okay. Allah. Okay, boleh boh dalam sini. And then, okay, your tea, your sugar, your whatsoever, bolah dalam. Okay, and then you pack. There you go. Jadilah your system. Tada. Okay, simpan dalam backpack. Okay. Kerana apa? Kalau kita bawa backpack. Dia ada kain dia juga kan? Ada. Okay, ada tempat simpan dia ni. Kain ni kain canvas lah. Okay, so kalau you all biasa camping menggunakan backpack, you all akan tahu bahawasanya setiap berat tu, kan? Berat barang-barang tu akan memberi peranan. Okay, tengok ni ada tulis lagi ni, snow peak. Kami akan gunakan kami gunakan barang-barang ni semua. Cuma review dapur ni belum lagi. Right? Pasal kami belum ada chance untuk bercamping lah. Okay. So insyaAllah, please subscribe, komen dan habak kat kami like. Korang dalam kat komen tu and like dan habak kat kami apa yang you all nak tengok dari segi camping dan barang-barang camping ni, right? Dan Dukun juga akan share tips and tricks pasal keselamatan, first aid apabila kita ni ada dalam wilderness. Itu apa yang ilmu yang Dukun tahulah. So see you all next time, insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. We'll be right back.